Baiklah para pelajar, untuk pelajaran kali ini, cikgu akan memperkenalkan lima strategi yang boleh pelajar jadikan sebagai panduan sebelum menulis karangan. Ya, apakah lima strategi tersebut? Ya, para pelajar, uh, cuba lihat ya kertas soalan peperiksaan yang telah saya ambil ya uh, tempoh hari yang lalu dan telah pun saya cetak di hadapan saya ini. Ya, yang pertama para pelajar, apakah strategi yang pertama? yang perlu pelajar ya uh, patuhi ataupun uh, dapat jadikan panduan ya yang pertama para pelajar apabila mendapat kertas soalan peperiksaan hendaklah pelajar membaca soalan itu dan juga arahannya dengan teliti ya dalam kertas soalan ini ya kita cuba sama-sama uh, membaca arahan ini dan memahaminya ya arahannya berbunyi begini para pelajar tulis sebuah karangan dengan menggunakan sekurang-kurangnya 300 patah perkataan ya dan meminta 300 patah perkataan atau lebih ya para pelajar kalau kurang ya tak boleh terlalu kurang ya kalau kurang sedikit tak, tidak mengapa tetapi kalau kurang banyak ada masalah para pelajar ya jadi tulis sebuah karangan sekurang-kurangnya 300 patah perkataan mengenai salah satu ya diberikan tiga pilihan di sini ya tajuk-tajuknya jadi haruslah pilih satu ya ada berapa tajuk yang diberikan di sini? Satu, dua, tiga. Ya, jadi itu yang pertama. Ya, yang kedua, strategi yang kedua pula para pelajar. Ya, yang harus pelajar patuhi. Ialah mengenal pasti kata kunci soalan. Ya, kata kunci soalan ini seringkali terdapat pada permulaan ayat. Ataupun permulaan soalan itu. Sebagai contoh, soalan tiga ini para pelajar. Kita dapat lihat di sini. Ceritakan. Ini ialah kata kuncinya. Ya, kata kunci soalan. Apabila dia bertanyakan, soalan ini bertanyakan ceritakan. Ya, ia menjurus ya kepada uh, menyoal pelajar-pelajar untuk ya memberikan ya, uh, ataupun menceritakan dengan terperinci ya pengalaman dan juga pengamatannya ya uh, pengamatan pelajar itu sendiri yang mana dia telah melaluinya ya jadi karangan ini dapat saya rumuskan ialah karangan deskriptif Yang kedua para pelajar. Ya kita dapat lihat di sini ini karangan uh, bentuk ekspositori ya dan di mana kata kunci soalannya? Kata kunci soalannya kalau kita baca di sini terdapat kepada ayat yang kedua ya pindik saja ayatnya ialah bincangkan. Ya ayat yang pertama para pelajar jika kita baca kebersihan sekitaran bukan saja tanggungjawab pemerintah tetapi tanggungjawab masyarakat bersama. Ini ialah satu pernyataan para pelajar ya sama ada kita setuju atau tidak ya jadi soalan ini meminta ya pelajar untuk menyatakan sama ada setuju atau tidak ya dan yang kelima para pelajar ya soalan ini meminta pelajar untuk menulis sebuah cerita jadi di sini ia bersifat naratif yang ketiga para pelajar Setelah mengenal pasti kata kunci soalan, kita haruslah juga mengenal pasti kata kunci tajuk. Ya, untuk soalan tiga, apakah kata kunci tajuk itu? Ya, yang pertama kita dapat lihat di sini ialah sambutan hari guru. ini kata kunci yang pertamanya. Ya, kata kunci kedua pula, sekolah kamu. Jadi, sambutan hari guru. Sambutan hari apa? Guru. Untuk semua, guru. Dan ada perayaan. Kita dapat lihat di sini, sambutan perayaan. Ya, yang diadakan di sekolah kamu, bukan di balai rakyat, bukan di perpustakaan, bukan di hotel tetapi di sekolah. Ya, jadi itu kata kunci bagi soalan tiga. Bagi soalan empat pula, ya, kata kunci tajuk adalah kebersihan sekitaran. Ya, itu kata kunci yang pertama, ya, kebersihan persekitaran, ya. Tanggungjawab pemerintah dua dan tanggungjawab masyarakat bersama tiga. Jadi ada tiga kata kunci tajuk di sini. Kebersihan sekitaran, tanggungjawab pemerintah dan juga tanggungjawab masyarakat. Ya. Dan soalan kelima pula, ya, cuba kita lihat ada berapa kata kunci di sini. Ya, kita harus menulis satu cerita berkenaan dengan seorang yang miskin, ya, kata kunci pertama. Yang kedua, kata kuncinya ialah dia haruslah cuba keluar daripada lingkaran kemiskinan itu. Dua. Jadi dalam cerita pelajar nanti haruslah dijelmakan Ya, bahagian ini para pelajar haruslah membuktikan bahawa orang miskin ini dapat keluar uh, daripada lingkaran kemiskinan dan akhirnya dia berjaya. Ya, berjaya keluar daripada lingkaran kemiskinan. Ya, pada mulanya dia cuba untuk keluar. Ya, tetapi akhirnya dia berjaya. Jadi ada tiga. Ya, kata kunci di sini para pelajar. Yang keempat, para pelajar. Ya, setelah memahami soalan ini. Keempat ialah para pelajar hendaklah merancang. Ya, merancang karangan. Jangan tulis dahulu para pelajar tetapi rancang. Ya, apabila rancang, ya para pelajar boleh menggunakan pelbagai kaedah, ya, uh, untuk memudahkan pelajar menulis. Ya, seperti peta minda, menggunakan carta, raja, ya, dan sebagainya. Ya? yang penting ialah pelajar selesa menggunakan ya kaedah-kaedah ini untuk menulis karangan. Ya. Dan yang terakhir apabila para pelajar hendak memulakan karangan, ya pastikan pelajar haruslah mempunyai pendahuluan. Ya, apabila bahagian perenggan kedua haruslah ada isi dan yang ketiga haruslah ada penutup. Ini adalah bentuk karangan, ya, ya. Dan satu amalan yang perlu cikgu, te cikgu tekankan di sini ialah amalan yang baik yang mana pelajar apabila uh, menulis karangan setelah selesai nanti uh, para pelajar haruslah menyimak semula karangan yang telah ditulis. Ya, baca dengan teliti sekali lagi. Jikalau ada keraguan dari segi perkataan-perkataan yang ditulis itu, ya, simak kembali. Ya, gunakan kamus untuk Sebagai bahan rujukan, rujuk pada kamus untuk mendapatkan ejaan yang tepat ataupun perkataan yang sesuai. Ya, jadi itu adalah satu amalan yang baik. Nah, begitulah para pelajar lima strategi yang boleh para pelajar gunakan sebagai panduan sebelum menjawab uh, soalan karangan. Ya, kita akan berjumpa di lain bahagian pula. Terima kasih.